Oh Allah, your words light up my heart. This connection I felt from the start. Never lose sight of my dreams. Without you, where would I be? And although I feel like I'm a million miles away from home, I can lose all that I have. And when I feel the pain, I know that I can count on you. You are the love I need, the one who is guiding me, and you know my destiny. For you are the light, and you are my life. And you are my love. When I reach the final chapter, I know it's only you that matters. So I give it my all, cause I stand alone that day. You are the love I need, the one who is guiding me, and you know my destiny. For you are the light, and you are my life. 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 Oh Allah, you're the light that shines above. You're the reason I never give up. You're the one I try for, live my life for, give up all I have. You're the melody, you're the key, all the inspiration I need. And when times get tough, I know you'll stand by me. You are the love I need, the one who is guiding me, and you know my destiny. For you are the light, and you are my life. Oh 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 oh. Light up my heart. This connection I felt from the start. Never lose sight of my dreams. Without you, where would I be? And although I feel like I'm a million miles away from home, I can lose all that I have. And when I feel the pain, I know that I can count on you. You are the love I need, the one who is God. And you know my destiny. For you are the light, and you are my life. Oh, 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 oh
people. And you are my life. Oh, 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 oh. It's only you that matters, so I give it my all, cause I stand alone that day. You are the love I need, the one who has guided me, and you know my destiny. For you are the light, and you are my life. Oh, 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 oh. And you are my life. And you are my life. Inspiration, honey, and with
times get tough, I know you'll stand by me. You are the love I need, the one who is guiding me, and you know my destiny, for you are the light, and you are my life. Oh, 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 oh. Oh, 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 your words light up my heart. This connection I felt from the start. Never lose sight of my dreams. Without you, where would I be? And although I feel like I'm a million miles away from home, I can lose all that I have. And when I feel the pain, I know sering di atas permata merbah begitu di hujung muara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. InsyaAllah yang dihormati Encik Syahari bin Muhammad Zain, iaitu pensyarah Kolej Profesional Mara Bandar Penawar, yang dikasihi saudara Muhammad Faizal bin Mazlan, Ketua Pengarah Program Iqra Care 3.0, yang dikasihi Muhammad Izzat bin Muhammad Tarmizi, Ketua Majlis Eksekutif Pelajar Kolej Unku Omar sesi 2020-2021, yang dikasihi Saudari Nur Aisyah binti Mazli Zakwan, Eksekutif Kerohanian dan Sibik Majlis Eksekutif Pelajar Kolej Unku Omar sesi 2020-2021, Marisan Ahli Jawatan Kuasa Program Iqra Care 3.0 serta hadirin sekalian. Selamat datang ke bengkel Jom Ubah ke Digital, anjuran Kelab Iqra Kolej Unku Omar sesi 2020-2021. Saya Izzah Salimah binti Amran selaku pengacara majlis anda pada pagi ini. Membeli pukat di simpang 4, singgah sebentar di Anjung Batu, tangan diangkat, jari dirapat, doa dipanjat, memohon restu. Jadi bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, dijemput saudara Muhammad Muhaimin bin Muhammad Saidi untuk memimpin bacaan doa. Dengan ini majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi samii'il 'aliimi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami,
Hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran di atas segala rahmat dan berkahmu. Bersempena dengan program Bengkel Jom Ubah ke Digital pada hari ini, kami mohon inayah dan taufikmu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami, supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah program ini dengan limpahan rahmahmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan program ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Engkau permudahkanlah urusan kami agar majlis ini dapat berjalan dengan lancar. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul keranamu, Ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbang buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi diri kami. Ya Allah, Ya Zal Jalali wal Ikram. Kami memohon kekuatan dari hadratmu, Ya Allah, supaya kami yang hadir pada hari ini, kami dapat melaksanakan segala kebajikan, dan kami mohon perlindungan dengan engkau daripada melakukan sebarang keburukan. Ya Allah, lindungilah kami, keluarga kami, jiran tetangga kami, negara kami dan seluruh dunia daripada wabak COVID-19. Ya Allah, sembuhkanlah mereka yang telah dijangkiti, sembuhkanlah mereka yang sedang dirawat. Ya Allah, berikanlah kekuatan dan kesabaran kepada barisan hadapan kami yang sedang bertungkus lumus berjuang merawat pesakit-pesakit dan memerangi wabak ini. Ya Allah, kami sedar dan akur wabak COVID-19 ini adalah teguran daripadamu, Ya Allah. Maka kau ampunkanlah segala dosa kami dan kesalahan kami. Bantulah kami, hambamu yang lemah ini. Ya Allah, angkatkanlah, hapuskanlah dan lenyapkanlah wabak ini daripada muka bumi ini, wahai Tuhan yang maha berkuasa. Sesungguhnya kami amat sedih dengan apa yang telah menimpa ke atas diri kami. Ya Allah, hanya engkaulah yang maha berkuasa. Berilah kami kekuatan. Ya Allah, berilah keupayaan agar kami menghadapi semua ini. Semoga kami dapat memperbaiki kekurangan dan kelemahan kami. Ya Allah, semoga ada hikmah di sebalik ujian ini. Semoga semakin kuat keimanan dan ketakwaan kami kepadamu, Ya Allah. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Muhammad Muhaimin di atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Jadi semoga majlis kita pada pagi ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi keberkatan. Sidang hadirin yang dihormati, insyaAllah majlis diteruskan dengan sedikit pengenalan berkenaan bengkel yang akan berlangsung sebentar lagi. Jadi diharapkan bengkel hari ini dapat memberi pendedahan kepada pelajar tentang penggunaan teknologi digital sebagai salah satu medium untuk e-dagang serta untuk memulakan perniagaan e-dagang secara strategik. Baiklah, hadirin yang dikasihi sekalian. Tak lengkap bahtera tanpa nahkoda, tak lengkap malam tanpa purnama, tak lengkap laut tanpa ombak badainya, maka tak lengkaplah majlis tanpa panelnya. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya perkenalkan terlebih dahulu panel jemputan bengkel kita pada pagi ini. Beliau mempunyai diploma pendidikan dari Universiti Islam Antarabangsa UIA, ijazah sarjana muda ekonomi dengan kepujian di Universiti Utara Malaysia dan seterusnya melanjutkan pelajaran ke Universiti Putra Malaysia dalam kursus ijazah sarjana ekonomi. Antara pencapaian beliau dalam IE Usahawan adalah beliau mendapat pengiktirafan sebagai Best IHL Lecturer bagi IE Usahawan pada tahun 2019 dan menjadi pemegang top finalist IE Usahawan pada tahun 2016 dan 2018. Beliau mempunyai kelayakan profesional sebagai pensyarah mara IE Usahawan Subject Matter Expert. Beliau juga merupakan bekas pensyarah ekonomi di College Profesional Mara Beranang pada tahun 2009 sehingga 2014 dan kini beliau merupakan pensyarah ekonomi dan keusahawanan di College Profesional Mara di Bandar Penawar, Kota Tinggi, Johor. Beliau ialah Encik Syahari bin Muhammad Zain. Apa khabar, Encik Syahari?
Alhamdulillah, sihat. Kamera okey ya, tuan? Okey. Pakai kamera handphone lah, senang. Okey, alhamdulillah. Terima kasih tuan kerana sudi menjadi tetamu jemputan untuk majlis kita pada pagi ini. Baiklah, tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Syahari untuk memberikan perkongsian mengenai topik kita, iaitu Jom Ubah ke Digital. Jadi majlis dengan ini mempersilakan. Okey, terima kasih kepada saudari pengerusi majlis. Yang dikasihi saudara Muhammad Faizal bin Mazlan selaku ketua pengarah program iqra'care 3.0. Yang dikasihi juga iaitu saudara Muhammad Izzat bin Muhammad Tarmizi, ketua eksekutif majlis eksekutif pelajar Kolej Unku Omar sesi 2021. Dan juga kepada barisan ahli jawatankuasa program iqra'care 3.0. Saudari dan juga kepada saudara dan saudari sekalian. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya bagi program hari ini. Sudi menjemput untuk berkongsi lah sedikit apa yang saya tahu, apa yang saya boleh sharekan kepada saudara-saudari di luar sana lah. Okey. Tajuk yang diberi adalah berkaitan tentang Jom Ubah ke Digital, ataupun macam saya guna kat sini, which is more kepada macam digital marketing, how does it work? Macam mana kita nak, macam mana digital marketing itu bergerak dan macam mana kita nak transformkan kita punya business daripada offline kepada online. Okay, sebelum sedikit berkaitan tentang diri saya, tadi pun pengurusi majlis pun telah menceritakan, saudara pengurusi majlis telah cerita, tapi saya nak tambah sedikit lah juga. Okay, yang mana saya ni merupakan usahawan subject matter expert SME bawah MDEC, bermula daripada 2019 sehingga sekarang, dan pada masa sama saya adalah merupakan pensyarah di Kolej Profesional Mara Bandar Penawar, dan specialisation saya adalah more kepada macam untuk ekonomi dan juga keusahawanan dari segi macam Facebook, advertising, Instagram, website, okay, dan juga business branding, okay, dan telah berjaya, telah orang kata kita kata kejap saya cepat dia buka sikit. Okay, dari segi dah train pelajar lebih kurang jumlah jualan yang berjaya dikumpul daripada 2016 sampailah ke 2021, lebih kurang dekat menghampiri 2 juta, menghampiri 2 juta total sale. Okay, so ini sedikit berkaitan tentang saya lah. Okay, so sekarang kita nak masuk berkaitan tentang digital marketing. Dia sebelum kita nak pergi kepada proses macam mana nak buat bisnes tu, kita kena tahu sedikit apa yang dikatakan digital marketing. Kalau kita tak tahu digital marketing, agak susah juga kita nak terus belajar tu. Kita at least kata macam kalau kita belajar dekat subjek lain pun, at least kita kena tahu dulu juga apa definition dia. Okay? Dan kita kena tahu juga bahawasanya dunia sekarang ni behavior, buying punya behavior, pengguna punya gelagat dah berubah. Okay, drastically change over the past decade. Okay, kalau kita tengok dah berlakunya perubahan sejak kata beberapa, lebih kurang dalam satu dekad yang lepas, kita dah berubah. Maksudnya kalau kita tengok sebelum ni gelagat manusia ataupun especially zaman saya lah, kalau katakan saya dulu, zaman saya belajar dulu dekat universiti, normally gelagat pengguna bila berbelanja kebanyakannya adalah kita berbelanja dalam keadaan secara offline. Kita pergi kepada kedai tersebut, kita belek-belek and then kita order, kita beli terus. Tapi kalau kita tengok dalam sekarang ni, dalam masa sekarang ni, gelagat manusia dah berubah, cara membeli dah berubah. Especially kalau kita tengok dalam keadaan COVID ni. Kalau kita tengok dalam keadaan COVID ni, lagilah kita katakan lagi banyak orang mula membeli dalam keadaan atas talian ataupun dalam talian. Jarang kita nak pergi kedai sebab kita dah tak boleh nak pergi kedai. Kita tak boleh nak pergi shopping mall. Kalau pergi pun kita dalam keadaan takut sebab apa, COVID kan. So ada tak ada kita buka website, kita buka Facebook, kita buka Shopee, kita buka Lazada, kita scroll saja dekat situ and then kita terus beli. Macam mana kita nak percaya sama ada produk tu okey tak okey? Kita baca dia punya testimoni daripada customer, komen daripada customer. Itu cara kita orang kata percaya.
oh produk ni okey, tapi bila kita sampai dekat tempat kita, kita tak boleh, saiz tak ikut badan kita. Dia memang kita kata kita pakai S, tapi bila sampai dia S, tapi S yang bukan S yang kita nak, dia jadi macam M. Sebab apa? Kalau kita tengok macam saiz baju, kalau yang ikut US dengan ikut Euro kan berbeza S dia. So kita pun dekat situ kita nampak dah berlakunya perubahan. Okay, dan kalau kita tengok dari segi data pula, data yang mana ni saya ambil data daripada Hotsuite, okay, daripada tahun Januari 2021, kita boleh nampak kat sini total populasi dunia punya total populasi iaitu lebih kurang dalam 7.8 bilion. Okay, dan kita tak nak tengok total populasi ni, yang kita nak tengok adalah dari segi active social media user tu. Active social media user lebih kurang dalam 4.2 bilion. So saudara-saudari dekat luar sana bayangkan, 4.2 bilion tu maksud dekat sini dia punya size market dia tu terlalu besar. Terlalu besar. Kita kalau kita kata contohlah kita nak cerita, orang kata kita bayangkanlah, kita bayangkan saja. Contoh kalau kita dapat daripada 4.2 bilion ni, mungkin kita tak dapat nak go through sampai semuanya. Katakanlah kita ambil hanya lebih kurang dalam 1 bilion saja. Masa kita bila kita buat pengiklanan ke apa, dia dapat pergi kepada 1 bilion. So bayangkan berapa besarnya size market kat situ. Okey. Dan daripada sini juga, itu kalau kita tengok dunia. And then kalau kita tengok dekat Malaysia pula, kita boleh nampak kali bahawanya berlakunya evolusi dan ataupun perkembangan digital marketing kita dekat Malaysia ni dah, especially daripada tahun 2020 yang daripada tahun lepas, maksudnya Malaysia ni kalau kita nampak ni dalam proses untuk grow. Okay, dalam proses untuk grow dah mula daripada dalam keadaan, mungkin dalam keadaan pengenalan dah mula nak masuk ke dalam, mula berkembang. Okay, dan kalau kita tengok kat sini yang mana jumlah kita katakan e-commerce kita ni dekat Malaysia ni lebih kurang dalam 6 bilion US dollar untuk tahun 2020 saja. So tuan-tuan dan puan-puan bayangkan ya, saudara-saudari bayangkan ya, size market tu sangat besar. Okay, so kita sebagai pengguna ataupun kita sebagai usahawan ataupun orang yang baru nak bergerak, nak menjadi usahawan, dia kena grab this opportunity. Kena ambil peluang ni. Kalau dia tak ambil, memang dia akan rugi. Sebab bayangkan tahun lepas sahaja, walaupun kita kata COVID-COVID pun, tengok Malaysia punya angkata hasil daripada e-commerce ni dekat 6 bilion US dollar. 6 bilion US, besar tau. Okay, yang dan kita jangka untuk tahun 2025 ni, daripada tahun 2025 berlaku peningkatan, kita andaikan berlaku peningkatan lebih kurang dalam 17%, yang mana dia menyumbang kepada 13 bilion 13 bilion US dollar. So nak tak nak, saya ingin katakan bahawasanya saudara-saudari dekat luar sana, nak tak nak kena grab this opportunity, kena ambil peluang ni. Kalau tak ambil memang rugi. Tapi kita nak tahu pula juga nak buat macam mana. Kan? Kita dah tahu, dah nampak size market dia besar, tapi kita nak tahulah nak macam mana nak buat bisnes ni. Nak guna platform apa? Adakah kita nak guna lagi platform yang secara offline? Ataupun adakah kita nak buat platform pergi kepada door to door? Mungkin ada saudara-saudari yang berada dekat kampus, yang terkandas ataupun memang kata ada masalah internet ke apa, so terpaksa balik kampus. Dan duduk dekat kampus. Bila duduk dekat kampus nak berniaga, okey, mungkin ada saudara-saudari kat luar sana yang berniaga dekat kampus. So bila berniaga dekat kampus, kebanyakannya guna kaedah door to door, pergi bilik ke bilik, bagi tahu kat orang, aku ada jual aku ada jual cokoja, kau nak beli tak? Aku ada jual roti sosis, kau nak beli tak? Selalunya kita akan pergi kepada door to door. Tapi sekarang kita nak ubah. Sebab apa? Kita tak boleh nak pergi pada door to door. Sebab kalau nak pergi door to door, agak susah, kita letih. Sebab apa? Mungkin kalau masa zaman 2019 sebelum COVID, tak ada masalah kita kalau kita nak menjual dekat dalam kampus tu. Kalau pengkata ataupun dekat kolej penginapan, tak ada masalah kalau kita nak pergi door to door. Sebab apa? Bila kita pergi ke sebelah memang ada orang. Tapi sekarang ni bila nak door to door tu, pergi sebelah setiap tak ada orang. So nak tak nak, cara dia adalah kita kena transform daripada offline kepada online, kepada digital. Okay, so macam tadi saya katakan juga, apa dikatakan sebagai digital marketing ni? Okay, mengikut definisi yang diberikan oleh Digital Marketing Institute pada tahun 2016 menyatakan bahawasanya digital marketing ni ataupun kita menggunakan digital punya platform untuk promotkan kita punya produk. Okay, kita menggunakan digital punya platform untuk promotkan kita punya produk, untuk menjual kita punya produk,
kepada siapa? Kepada customer ataupun kepada business. Antara B2B ataupun antara B2C. Okay, kita nak promote kita punya produk. Tapi bila kita nak promote kita punya produk, kita nak guna platform apa? Okay, apa platform yang kita boleh katakan kita boleh guna? Antara platform yang kita boleh guna antaranya seperti SEO, Search Engine Optimization. Kita boleh guna search engine optimization, kita boleh guna pay-per-click advertising, kita boleh buat melalui website marketing, kita boleh buat content marketing dan juga kita boleh buat email marketing. Tapi bila kita nak go through pada social apa SEO, PPC, website marketing, content marketing, email marketing, untuk orang beginner ni mungkin dia akan kata macam susahnya nak buat, agak susahlah nak buat business online business ni. Sebab kalau kita go to pada SEO, PPC, nak tak nak dia kena start dengan dia kena ada website. Dia kena ada website ataupun kita katakan kalau tak ada website pun dia kena start dengan at least kita ada kena ada blogspot. Kan? Kena ada blogspot, kena menulis, kena apa. So macam bagi orang yang yang baru nak start dia akan kata macam susahlah nak buat. Kalau macam content marketing, dia orang yang jenis suka buat content, buat video, dia bolehlah macam dia suka buat video, upload dekat dalam YouTube tu. Okay, sesuai lah buat kalau kita kata kalau kita nak buat content marketing. Macam email marketing ni macam mana pula? Email marketing maksud kita promote melalui email, tapi kena banyak email lah. Kita kena dapat banyak email. Kalau kita email tak banyak, tak boleh juga nak buat. So untuk orang yang baru nak start, bagi saya secara personally, dan benda ni memang saya gunakan untuk pelajar-pelajar saya, ialah kita guna social media. Benda yang paling mudah adalah kita menggunakan social media. Social media ni paling banyak, paling mudah dan paling banyak platform yang kita boleh kita guna. Apa? Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, Telegram, Twitter. Apa lagi? Okay, social media yang kita boleh, WeChat. Okay. Dan boleh saya katakan kebanyakannya pelajar ataupun pengguna dekat luar sana ataupun orang kat luar sana mesti ada WhatsApp, mesti ada Telegram, mesti ada Facebook dan mesti ada Instagram. Dan yang terbaru kita boleh katakan tak adalah terbaru sangat tapi trend lah kita kalau kita tengok dari segi trend adalah TikTok. Kebanyakannya semua dah mula ada TikTok. Mungkin masing-masing dah mula buat konten TikTok. Kalau sebelum ni kalau kita tengok orang buat TikTok adalah orang yang betul-betul suka buat konten baru dia ada baru dia buat TikTok dah baru dia create account TikTok. Tapi sekarang kita tengok siapa-siapa pada TikTok. Ya, budak-budak pada TikTok. Kan bukan dia apa dia just sebab kan ada kalau dekat dalam TikTok tu kan kita kata dia ada pakai apa nama? Apa nama tu yang Allahuakbar. Tapi kita tu macam background tu kan kita boleh apa nama dia punya apa nama tu Allahuakbar saya tak ingatlah pula nama dia time ni lah tak ingat minta maaf lah terlupalah apa nama kalau kita pakai dia punya app tu okey dah senang dah terus video tu dah senang buat okey dan kita time tu juga kita boleh promote tiga sebab kenapa perlu beli dengan saya satu dua tiga. And then belakang dia ada lagu lah. And then lepas tu you pun buat lah menari-nari lah whatever semua. Itu cara paling mudah kita nak menjual. Okay. Itu antara yang kita boleh kategorikan lah. So itu kalau kita tengok dekat sini. Dari segi channel yang kita boleh guna. Okay dan kalau kita go through daripada data pula. Mungkin yalah. Bila kita bercerita ni kadang-kadang kita nak tengok juga data. Nak convincekan orang melalui data juga. Okay kita boleh nampak daripada 2016 sampailah 2021. Macam tadi saya katakan, active user, ni global, kita butuh pada global punya active user daripada 2.31 bilion terus kepada 4.20 bilion. Okay, berlaku setiap tahun akan berlaku peningkatan pengguna social media. So, nampak tak kat situ? Dia punya size market dia sangat besar. Okay, dan kalau kita nak tengok, bila orang mungkin ada beranggapan, alah orang bila buka social media ni bukan kita katakan 100% untuk menjual barang je ataupun 100% mencari barang. Tapi kalau kita tengok dekat sini punya data, kita boleh nampak kalau kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daripada berapa ni? Research product to buy. Orang menggunakan social media ni untuk mencari barang lebih kurang dalam 27.5% daripada 4.2 bilion. Bayangkan 27.5% daripada 4.2 bilion. Orang mencari maklumat untuk membeli. Okay, mencari maklumat untuk membeli. So, masuk dekat sini kita boleh katakan nak tak nak kita kena buat bisnes secara online.
cara dia nak pergi macam mana? Kita guna social media punya platform. Mungkin kalau you punya business dah mula berkembang, baru kita ambil yang tadi SEO, kita baru ambil pay-per-click, kita baru ambil website, kita baru ambil email, kita baru ambil content marketing. Tapi untuk starting, bagi orang yang baru nak start, adalah kita guna social media punya platform. Macam saya, kalau saya macam dekat Badan Penawar, setiap pelajar kena ambil kursus e-usahawan. Okay, subjek e-usahawan. So, bila subjek e-usahawan ni, dia akan ajar ataupun dia akan suruh pelajar ni untuk berniaga menggunakan social media. Dalam masa 14 minggu, kena berniaga menggunakan social media. Okay, sebab benda yang paling mudah. Dan kalau kita tengok kat sini, platform apa ataupun kita kata social media, platform yang paling kita katakan paling top adalah Facebook, diikuti oleh website, WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram, WeChat, TikTok. Okay, so kita boleh nampak kat sini Facebook, walaupun kita katakan kalau nak tanya anak muda dekat luar sana, golongan remaja, majoriti kalau kita kata Facebook, mungkin ramai yang tak ada account Facebook. So siapa yang tak ada account Facebook, buatlah account Facebook. Okay, buatlah akaun Facebook untuk kita berniaga, untuk sampaikan maklumat berkaitan tentang kita punya business. Start dengan Facebook. Okay, kalau kata tak nak start dengan Facebook, kita boleh start dengan WhatsApp. Benda paling mudah. Benda paling mudah kalau kata Facebook susahlah, saya tak ada akaun Facebook, list friend saya tak ramai. Kita boleh masuk dengan WhatsApp. Macam mana nak buat dengan WhatsApp? Paling mudah, awak update dekat awak punya status. Awak update barang awak, apa yang awak jual dekat awak punya WhatsApp group. Okay, WhatsApp community. Awak WhatsApp je, post dekat situ. Okay, insyaAllah akan ada orang beli. Sebab saya cakap ni adalah semua based on pada experience. Experience apa? Experience pelajar-pelajar saya yang telah berjaya menjual. Sebelum ni tak pernah menjual, zero knowledge. Okay, tak ada zero experience menjual. Bila masuk ETR, ambil subjek khusus e-usahawan ETR ni, dia menjual. Cara dia menjual, dia banyak pakai WhatsApp, dia banyak pakai Facebook, dia banyak pakai Instagram. Okay, website sebagai sampingan sahaja. Okay, ataupun kita kata lah susahlah nak kena handle, nak kena communicate dengan customer nanti. Bila dah buat dekat dalam WhatsApp, nanti bila customer WhatsApp ataupun prospect WhatsApp kita, kita nak kena communicate, kena persuade dia orang untuk beli. So malah lah, tak ada masalah, you jual dekat apa, dekat marketplace. Apa, kita ada Lazada, kita ada Shopee, yang mana kita tak payah bayar sewa. Sebelum ni orang menjual dekat pakai mudah.com. Daripada mudah.com, orang menjual pakai lelong. Macam lelong, masa saya ambil kursus usahawan ni pada 2016, 2015 ke 2016, bukan macam kita, 2016, okay. So, kalau pakai lelong ni, kita kena bayar dia punya sewa dia setahun lebih kurang dalam dekat RM500. Tapi sekarang saya tak pasti berapa dah. Okay, so kita kena bayar sewa dia. Lepas tu, orang beralih kepada Lazada. Macam Lazada ni, kita tak payah bayar sewa. Cuma Lazada dia ambil percentage beberapa persen daripada kita punya barang tu lah, commission. Sama juga macam Shopee. Okay, dia ambil. So, kita kalau you rasa you tak nak communicate dengan customer, susah nak communicate dengan customer, tak ada masalah. You post dia barang dekat dalam Shopee. And you post saja barang, buat kedai dekat dalam Shopee, and then lepas tu you post barang-barang dekat dalam Shopee. Dah senang, tak ada masalah benda ni. Okay, nak tak nak, tanya balik pada diri sendiri, adakah anda ingin menjadi usahawan dan adakah anda nak berubah daripada online kepada offline, daripada offline kepada online. Kalau tak nak berubah, anda akan ketinggalan. Okay, anda akan ketinggalan. Hanya beralasan aku ni tak pandai lah nak buat bisnes secara online ni, itu adalah hanyalah sekadar alasan. Alasan orang tak nak berubah. Kita nak tak nak kena, kalau nak berjaya kita kena berubah dan kena buat apa orang buat. Kena buat apa orang buat. Buat benda yang baik lah. Follow orang buat yang benda baik lah. Okay, dia buat live tentang dia punya produk dekat dalam Facebook. Awak buat live dekat dalam Facebook awak. Tapi jangan ikut cara dia. Kalau dia berpakaian tidak sopan, awak berpakaian dengan sopan. Dia menggunakan bahasa yang tidak sopan, awak menggunakan bahasa yang sopan. Tapi kita tiru cara dia. Kita tiru cara dia. Dia buat, dia update video, kita pun update video. Itu maksudnya kita ikut apa orang buat sekarang ni. Follow the trend. Okay. Dan
journey sosial punya journey pun dah berubah. Dari segi sosial purchase punya journey pun dah berubah. Sebelum ni kita boleh nampak ramai orang membeli secara offline. Kita pergi kedai, macam tadi saya katakan, kalau kaedah tradisional, yang mana kita pergi kedai, kita beli, kita belik-belik pakaian, and then baru kita bayar pakaian ataupun produk, baru kita bayar. Tapi sekarang, kalau kita go to pada online, normally kita tengok saja daripada gambar dan kita baca komen daripada ataupun testimoni daripada orang yang dah pernah beli dengan kedai tersebut, and then kita baca, and then kita rasa percaya, and then kita terus bayar. Okay, that maksudnya proses sudah berubah. Ya, dari segi kalau kita nak ikutkan dari segi umur, siapa yang sesuai untuk kita target antara orang yang berumur antara 16 sehinggalah 44 tahun. Ini adalah kita boleh kategorikan sebagai kita punya target market usia. Dan antara 16 hingga 34 tahun antara target market kita. So macam saudara-saudari punya usia lah, antara orang yang paling kita kata is mudah untuk kita target. Okay, kalau macam saudara-saudari punya usia ni yang lebih kurang dalam 16 ke 22 ataupun 25 ni ataupun 24 ni, normally paling mudah. Kalau ni saya macam saya cakap lagi sekali, ini semua based on pada experience pelajar-pelajar saya yang dah berjaya berjaya mencipta duit dalam masa 14 minggu. Ada yang dah sale sampai 20,000, ada yang sale sampai 14,000, ada yang sale sampai 6,000. Okay, kebanyakannya dia orang menjual apa? Dia menjual produk-produk makanan. Sebab usia muda memang suka benda macam gitu. Sebab harga tak terlalu mahal. Okay? Makanan yang macam ialah macam chocojar lah, cookies lah, snack lah. Macam kalau dari segi pakaian ataupun dari segi apa, macam tudung, baju, yang harga dia tak adalah terlalu mahal sangat. Yang orang kata boleh kategorikan sebagai mampu milik. Itu target market. Kalau macam saudara-saudari punya usia ni, memang kena cari orang yang macam gitu punya. Target market kena cari orang macam gitu. Tapi kalau kata nanti dah bekerja, dah mula masuk umur 25, kita dah mula, target market kita dah mula berubah dan juga produk normally pun kita dah mula berubah. Dan cara penjualan kita pun dah mula berubah. Okay? Itu dari segi mukadimah lah, okay, mukadimah, introduction. Dari segi proses macam mana dikategorikan perubahan daripada offline kepada online tadi itulah, okay. So sekarang baru kita nak masuk platform apa yang kita nak guna. Macam tadi saya katakan, daripada data yang kita tengok tadi, Facebook masih lagi nombor satu. So nak tak nak kita kena guna Facebook. Okay, betul, ada orang beranggapan bahawasanya alah, Facebook ni masih lagi reliable ke, masih lagi rational ke nak buat bisnes ni, guna Facebook ni, ada ke orang guna lagi Facebook, ada ke orang? Itu antara yang saya cakap ni dalam semuanya adalah antara persoalan yang datang daripada pelajar-pelajar saya, dan juga orang yang mana dah join kelas saya. Okay, kebanyakan dia orang akan beranggapan gitu, boleh ke jual dekat dalam Facebook ni? Saya akan beranggapan gitu. Jawapan dia still boleh. Facebook ni masih lagi rational. Facebook ni masih lagi rational. Sebab apa saya katakan masih lagi rational? Sebab kita tengok dekat sini. Kita tengok kat sini. Kalau kita kata Facebook tu dah tak rational, mungkin Facebook tak akan berada nombor satu. Mungkin Facebook akan berada dekat last. Ataupun tak ada langsung data dekat dalam ni. Tapi kita boleh katakan Facebook masih lagi rasional. Nak tak nak kita kena menjual menggunakan Facebook. Bila nak jual Facebook ni macam mana? Apa yang kita boleh guna? Iaitu kita guna page. Tapi sebelum kita nak go through pada page, kita nak kena tahu juga apa yang ada dekat dalam Facebook ni. Okay, dia ada tiga benda yang tuan-tuan ataupun saudara-saudari kena tahu. Iaitu pertama adalah berkaitan dengan profile. Apa itu profile? Profile yang kita punya personal Facebook, account personal kita, itu adalah kita kategorikan sebagai profile. Yang kedua adalah group. Kita buat satu group, tu kita invite orang dekat dalam tu, and then kita buat. Macam contoh macam kalau hari tu ada geng masak lelaki lah, geng apa masak tak jadilah. Okay, itu kalau kita go to pada group. Yang personal macam you sendiri punya. Manakala page, ini yang kita katakan kita nak go through ni, page. Okay, dan apa kelebihan dan kekurangan setiap benda ni? Okay, kalau personal, kelebihan dia kita boleh add orang, kita boleh update
dekat kita punya Facebook profile. Tapi kelemahan dia, dia hanya untuk 5,000 orang saja friends. 5,000 saja. Dan normally kalau kita post dekat dekat Facebook personal kita, lebih kurang dalam 3-5% saja akan nampak kita punya post tu. 3-5% saja akan nampak kita punya post, tak lebih. 3-5% saja. Yang kedua adalah group. Group ni yang normalnya kita, bila kita buat group, kita boleh kumpul orang yang sama minat dengan kita. Contoh macam saya, saya suka apa namanya, contoh katakan suka pasal pokok kemboja. So saya join satu group yang berkaitan tentang pokok kemboja. So dekat dalam tu semua orang bercerita pasal pokok tersebut, pasal benda apa nama, produk tersebut. Maksudnya kita berkongsi minat yang sama. Tapi kelemahan dia adalah bila kita dekat dalam grup ni, kita post dia lebih kurang sama juga antara 3-5%. Lepas tu kita hanya berkongsi dekat dalam grup tersebut. Melainkan kalau grup tu jenis public punya grup. Kalau private punya grup, orang lain tak akan nampak. Kalau public mungkin orang boleh, orang lain boleh nampak bila kita share kepada orang lain, ataupun kita share grup info tu grup kepada orang lain, dia orang lain boleh nampak. Tapi kalau dia buat private, kita tak boleh nampak. Okay. Dan yang ketiga, yang benda yang paling powerful adalah berkaitan tentang page, business page, Facebook page. Ini antara yang paling paling bagus lah. Dan, dan kalau kita nampak dekat luar sana, jerung-jerung, usahawan-usahawan besar kat sana, kat luar sana, memang akan guna Facebook page untuk promote dia orang punya produk menggunakan Facebook page. Kenapa? Sebab dia punya reach dia boleh pergi seberapa banyak yang kita boleh nak. Yang penting kita buat ad saja. Dia boleh pergi seberapa banyak yang kita nak. Kata kita nak buat pengiklanan berkaitan tentang kita punya produk, contoh kita jual Chocoja. Okey, kita boleh, and then kita punya likers mungkin dalam 80 ataupun 200 orang. Tapi dia boleh pergi lebih daripada 80 orang ataupun 200 tadi. Dia boleh pergi sampai 20,000, dia boleh pergi sampai 50,000 ataupun 100,000 ataupun 1 juta dengan syarat kita buat ads. Itu saja. Dengan syarat kita buat ads. Okey. So sekarang ni saya nak cerita sepula berkaitan tentang apa beza antaranya organik dengan paid. Okay, organik dengan paid ni macam apa beza dia. Organik ni maksudnya kita buat post ataupun kita menjual ataupun orang like kita punya page dalam keadaan dia willing nak like. Maksudnya bila kita invite orang and then dia like kita punya page. Manakala yang paid ni kita buat advertising lah, kita bayar, kita bayar dekat Facebook ads untuk panggil orang untuk like kita punya page. Okay, tu dia punya apa namalah. Dan sekarang ni saya nak share dengan saudara-saudari dekat luar sana, okay, macam mana kita nak buat Facebook page. Okay, so mungkin ada yang dekat luar sana dah tahu, dah tahu macam mana nak buat Facebook page ni, sebab benda ni common sense. Okay, common sense. And then yang mana kat luar sana ramai orang pun dah mula apa nama, dah mula buat Facebook page dia tersendiri. Tapi bila kita nak buat Facebook page, kita kena tahu juga apa tips dia. Bila kita nak buat nama, nak letak nama kedai, logo semua, kena pandai, kena ada tips, bukan pakai buat saja. Okay, so ini macam mana tadi saya katakan, ini kita kategorikan sebagai personal ataupun profile kita punya Facebook account. This kita kategorikan sebagai profile kita punya personal, yang mana jumlah kita punya followers ataupun kita punya friends maksimum 5,000 sahaja. Okay, so macam mana kita nak buat Facebook page? Ini kalau mungkin saudara-saudari ada, sebab hari tu saya pun ada share notes dekat Faizal, mungkin Faizal ada share juga notes dekat saudara-saudari. Note dekat dalam tu macam mana nak buat Facebook page itu method lama, algorithm yang lama punya Facebook yang lama. Tapi yang ni yang baru ni saya tunjuk. Okay, saya tunjuk direct je. Okay, cara kita nak buat Facebook page paling mudah adalah kita klik dekat bahagian sini, ada nampak create ni. Sebelum saya tunjuk kat sini, saya nak cerita sikit dekat dululah kat sini. Mungkin ada anggapan bahawa saya malas nak buat Facebook page lah, I nak post sendiri dekat business, dekat personal, boleh tak? Jawapan dia, kalau based on pada experience, tak ada masalah pun kalau kita nak buat business pakai Facebook biasa, kita punya personal account ni. Sebab ada je kawan saya yang memang guna Facebook biasa je, dia tak buat page pun. Sebab apa? Dia kata bila dia buat Facebook page, dia susah nak compete dengan orang. Macam dia pun, dia kata dia malas nak buat ads, sebab bila nak buat ads, dia kata macam tak jadi, dia punya sale macam tak meningkat.
Sebab dia tak tahu teknik. Itu menyebabkan dia kata dia malas nak buat Facebook ad. So dia buat macam mana? Dia pakai Facebook personal. Tapi apa yang berlaku bila dia post dekat dalam Facebook personal ni, dia berkaitan tentang bisnes dia, mungkin pada peringkat awal tak ada masalah. Tak kurang kan boleh beli dekat situ. Facebook macam lepas pandang ataupun tutup mata sebelah ataupun terlepas pandang. Tapi lama kelamaan Facebook akan pantau. Facebook akan nampak detect sebab benda setiap aktiviti kita yang kita post dekat dalam Facebook ni, Facebook akan pantau. Okay, that's why kadang-kadang kalau kita cerita berkaitan isu-isu yang sensitif ke apa, kemudian bila orang report kita punya Facebook kadang-kadang kena ban ke kenapa so kena pandailah kat situ. So dia post dekat sini, dia cerita pasal dia punya produk dan apa yang berlaku, Facebook akan hantarlah notification yang mana dia suruh pergi kepada Facebook page. Dan macam dia tak nak lagi. So mungkin ada certain masa nanti, kita saya pun tak tahu sebab so far dia tak ada apa-apalah tindakan dekat yang dia dapat. Tapi kita takut nanti bila kita selalu saja guna Facebook yang personal ni untuk post kita punya produk, takut nanti kita punya account kena block. Kena ban. Jadi masalah. Bayangkan follower ataupun kita punya friend dah 5,000 lalas kena ban. So macam kesianlah kat situ. Okay. So nak tak nak kita kena guna Facebook page. So cara dia adalah kita pergi dekat bahagian ini yang interface yang baru punya So kita pergi dekat bahagian sebelah kita punya profile ni. Dekat sini ada tulis create. Awak klik dekat situ. Okay, dekat sini ada nampak lah awak nak buat apa. Nak buat post, nak buat group post, story, room. Okay, nak buat page, ad, group dan semacam-macam lah, event ataupun nak buat menjual dekat dalam market listing ke pun boleh, tak ada masalah. Okay, macam ni kita kata kita nak buat page. So kita klik dekat bahagian page. Okay, so first kali dia akan tanya, ni algorithm yang sekarang ni lah dah mudah, memang sangat mudah buat Facebook page. Okay, first dia akan tanya page name. Okay, so persoalan sekarang ni, biasa orang kat luar sana bila nak buat page name dia akan jadi masalah nak letak apa. Dia ada tips dia, bukan dia macam mana kita nak buat page name. Okay, antara dekat sini kalau saudara-saudari perasan saya besarkan kat sini. First kali kita nak letak apa? Dekat sini dia kata use company name ataupun brand. Okay, so bila kita nak buat Facebook page, saya nasihatkan ini adalah based on pada experience based on pada experience saya sendiri dan juga experience daripada rakan-rakan dan juga pelajar saya. So bila kita nak buat page name, digalakkan adalah kita menggunakan nama company kita ataupun nama kedai. Okay, saya galakkan, saya nasihatkan awak semua guna nama company ataupun nama kedai. Bukan bermaksud kita tak boleh langsung guna nama brand, nama produk boleh, tapi ada kelemahan dia nanti di kemudian hari sebab kita tak tahu kita nak menjual satu produk tu berapa lama. Contoh kita katakanlah saya guna nama Izzah, kita punya MC kan. Katakanlah Izzah sekarang ni dia jual Choco Jam. So Izzah dia letak nama kat sini Izzah Choco Jam. Contoh kita katakan Izzah Choco Jam. Mungkin Izzah jual Choco Jam ni mungkin dalam tempoh satu semester ni saja, ataupun dalam tempoh satu tahun ni saja jual Choco Jam. Sebab apa? Produk tu tengah viral, tengah hot, tengah meletup. So Izzah pun tulislah Izzah Choco Jam. Tu tahun depan 2022 founder tah ke mana? Founder dah tak menjual lagi, dah tak buat lagi produk tersebut. Sebab apa? Founder kata macam dah malas nak buat produk tersebut. So founder jual pula pisang salai. Contoh produk pisang salai. So Izzah pun alamak, nak kena buat page baru ke, nak kena letak nama, adakah kita nak kena letak apa, buat page baru ataupun kita nak tukar nama. Okay, dia ada keadaan ada separuh Facebook page yang mana awak boleh direct terus tukar page nama. Okay, you punya page name boleh tukar. Tadi kata Izzah Choco Jam. And then pastor kata dah juga pisang salai. Okay lah, tukarlah Izzah pisang salai. Ada masa page Facebook beri keizinan untuk terus boleh tukar nama. Ada masa Facebook tak bagi tukar. Dia ambil bagi tempoh lebih kurang dalam 10 hari, seminggu ke 7 ke 14 hari untuk dia tengok. Dan ada kala memang tak boleh tukar langsung nama. Tu antara risiko-risiko yang kita akan dapat nanti. Okay.
Sebab saya cakap ni memang based on experience saya, based on experience pelajar-pelajar saya dan kawan-kawan saya. Okay? Sebab bila kita nak tukar nama ni, ada kala Facebook memang bagi, ada kala Facebook tak bagi. Dia tengok keadaan macam mana. Okay, so nak selamat adalah kita letak nama kita sendiri ataupun nama kedai kita. Contoh Izzah Enterprise. Okay, contoh kita letak Izzah Enterprise ataupun apa nama site Snack Enterprise. Okay, Snack Enterprise. Ataupun kita katakan kedai-kedai apa nama, tak kisahlah apa-apa nama. Dan kalau boleh, nama tu mesti general, tak terlalu spesifik kepada sesuatu produk. Okay, bila kita nak letak nama tu, kena nama yang general dan tidak terlalu spesifik. Contoh kita katakan suka-suka jual. Contoh, kan? Ini contoh nama kedai kita lah. Kita letak nama dia sukasukajual.co. Okey, dan kita dah letak nama. Yang kedua, kita kena pilih kategori. Dan awak kena, saudara-saudari kena faham ya. Kadang-kadang kita letak nama kat sini, kalau dia tak letak tanda right, maksudnya kedai tu dah ada orang ambil. Nama tu dah ada orang ambil. So, kita kena pandai lah contoh lah. Katakanlah saya nak cuba. Okey. So, nama tu kata masih lagi kosong lah, tak ada siapa yang guna. So, okay, saya ambil balik lah nama tadi suka-suka. Okay, so suka-suka jual.co. Dan bila kita nak letak nama, kena unik. Okay, nama tu kena unik dan kena general. Contoh macam sebelum ni kita pernah dengar pada masa 2009, 2010, 2011 bila sebut je cendol bakar, orang pelik. Ha, orang semua terperanjat. Cendol bakar? Apa tu cendol bakar? Kita ingatkan orang tu menjual cendol. Dia kira dia bakar cendol tu, tapi rupanya Pak Bakar tu adalah owner untuk kedai tersebut. Kalau siapa orang Johor, especially orang Kulai, dia mesti kenal, dia mesti tahu nasi lemak wak kentut. Dia mesti tahu dengan nama nasi lemak wak kentut. Nama dia sangat unik, tapi orang kenal. So bila kita nak letak nama kita punya page, kalau boleh kita kena letak yang general dan pada masa sama kena unik. General dan unik. Dan lepas tu yang kedua adalah dari segi kategori. So macam sekarang ni kita nak buat kategori apa? Kita pelbagaikan lah. Kita kata kita nak jual food, punya kategori food and delivery. Lepas tu mungkin kita jual clothes. Apa-apa kalah kat sini memang contoh. Oh, jap tadi. Okay, contoh you menjual women clothes ke apa ke, tak kisahlah. Okay, you pilih dekat sini kategori apa yang awak jual. And then lepas tu dekat sini description. Ya, yeah, description. Awak kena bagi tahu yang awak ni apa. Okay, bagi tahulah kita ni menjual pelbagai jenis barangan daripada makanan hingga pakaian ataupun aksesori. Kamu dah awak bagi tahu kat sini. Okey, awak bagi tahu dekat awak punya description ni. Okey, description ni yang paling penting. Supaya bila orang, bila kita invite orang untuk like kita punya page, dia akan baca description. Daripada bila dia baca description baru dia tahu bahawasanya kita ni menjual macam-macam jenis. Tak adalah kita terlalu spesifik sangat, kita jual makanan saja, kita jual pakaian saja. Okey, dan ada separuh sifu dekat luar sana, dia bagi tahu bahawasanya kalau kita, kalau boleh untuk satu Facebook page tu satu jenis produk. Jangan kita campur-campurkan ataupun satu kategori. Kalau kita jual makanan, makanan je kita letak dekat dalam tu. Kalau kita menjual pakaian, pakaian sahaja kita letak kat dalam Facebook page tersebut maklumat. Tapi dia tengok jugalah, you, nak tak nak you kena tanya pada diri you balik. Contoh katakanlah you jual dua jenis barang, satu makanan, satu pakaian. You kena tanya diri you juga sama ada awak ni orang yang
ada tak masa untuk jaga 2-3 Facebook page ni? Kalau ada masa, yes, it's okay. Kalau tak ada masa, bagi saya tak ada masalah. Satu Facebook, letaklah dalam tu macam-macam. Biarlah orang kata cacar merbah. Cacar merbah kita punya Facebook ni, mungkin orang akan kata, apa ni, semua benda dia jual macam rojak. Biarlah orang kata begitu. Tapi asalkan kita ni senang nak pantau, senang nak apa namanya, sebab kita cerita kita ni orang yang baru nak start. Okay, dekat luar sana mungkin dia asing-asing sebab dia dah mula dah establish business dia. Perniagaan dia dah establish, tak ada masalah. Dah berkembang lama, tak ada masalah, tak ada isu. Sebab apa? Dia dah ada pekerja dia. Kau, tim ni jaga pakaian, tim ni menjaga makanan, tim ni jaga ni, dah tak masalah. Tapi macam kita ni yang baru nak gerak, bagi saya tak ada isu kalau kita nak fokus pada satu Facebook saja dan dalam tu kita letak semua benda. Okay, sebab apa? Kita baru nak start. Cuma tak digalakkan lah, kalau boleh fokus pada satu-satu saja. Okay, lepas tu kita pun klik dekat still create. So tunggu dia ambil masa untuk create lah benda ni. Okay, so bila kita profile picture dan pada masa sama dia akan letak kita punya apa nama background ataupun kita tekan cover untuk kita punya Facebook cover. Okay, untuk profile picture, tips dia macam mana kita nak guna profile picture ni, nak letak apa dekat dalam profile picture ni? Adakah kita nak letak gambar kita? Adakah kita nak letak gambar produk kita dan adakah kita nak letak gambar logo company kita? Jawapan dia nak selamat adalah it's better kita letak gambar logo company kita. Mungkin awak akan berdapat, mana ada logo? Kita baru nak hidup, macam mana nak buat logo? Dah tak tahu nak buat logo. Tak apa, sekarang ni macam-macam. Dekat dalam Google tu dah banyak dah, dekat luar sana tu dah banyak dah website yang menyediakan perkhidmatan untuk mencipta logo dalam keadaan yang sangat mudah. Salah satunya adalah awak guna apa? Awak guna Canva. Canva pun dah boleh buat logo. Yang kedua, awak boleh guna Designmatic. Designmatic.com punya website untuk cipta logo. Tak sampai satu minit dah dapat buat logo anda. Okay, nak selamat letak kat sini logo company. Okay, nak selamat. Kalau katakan lah, alah saya tak nak lah letak logo company ni, macam tak best lah. Saya nak letak muka saya boleh tak? Saya nak promote muka saya juga. Nak jadi macam Datuk Ali Syukri, nak jadi macam Datuk Sri Vida kat luar sana. Okay, macam sekarang kita nampak dia promote diri dia je. Tak ada kurang kita nampak dia promote pasal produk dia. Okay, jangan salah faham. Macam Datuk Sri Ali Syukri dengan Datuk Sri Vida, dia lain. Dia dah kategori usahawan yang berjaya, orang dah mula kenal produk-produk dia. So tak ada masalah dan tak ada isu pun. Tapi kalau macam kita ni yang baru nak up, saya nasihatkan adalah awak letak logo company. Kalau nak juga letak muka awak, gambar awak, boleh dengan syarat kena letak gambar produk. Contoh katakanlah awak buat jual buku. Ataupun jual macam diary-diary punya kan. Kalau kita tengok TikTok ke ataupun kan, macam ada orang yang buat custom punya diary kan. So awak nak juga letak kat situ muka awak. Okay, awak ambil letak macam gini ataupun diary produk awak, dan pada masa sama awak buatlah apa-apa gaya. Yang penting mesti kena pegang dengan produk. So letaklah dekat situ, tak ada masalah, boleh. Kalau nak sangat promote muka tu, nak tahu siapa founder dia, ni letaklah gambar muka. Okay, letak gambar muka kita dan letak gambar produk. Okay, ataupun kalau kata nak letak gambar produk pun boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah, letak je lah gambar produk terus pun tak ada masalah. Sebab kita sedia maklum, kalau macam yang dua benda ni tak ada isu. Kita boleh tukar bila-bila masa. Kalau kita nak tukar Facebook banner ni, cover banner ni, kita nak tukar bila-bila masa, boleh tukar. Ataupun profile picture ni pun kita boleh tukar bila-bila masa, tak ada isu. Cuma jadi isu adalah dekat bahagian user ataupun Facebook page name je. Page name je, kalau boleh kita letak nama yang general dan unique. Sebab selalunya page name ni susah kita nak tukar. Nasib, okay, saya katakan kasih nasib. Ada orang boleh tukar under spot, ada orang tak boleh tukar. Dia kena tempoh sampai 14 hari baru boleh dapat tukar. Dan ada orang memang tak boleh tukar langsung. Dia nasib, dia nasib tak sama. Setiap orang berbeza-beza. Okay, lepas tu let's say kita kata kita dah letak macam ni, saya tinggalkan dahulu. Okay, lepas tu kita pun save lah.
So bila kita dah save, so secara tak langsung tada dah siaplah awak punya Facebook punya. Okay, macam yang ini sebab dia berbeza-beza. Setiap orang dia, ada orang dia takkan keluar yang benda ni. Okay, ada orang dia tak keluar benda ni. Dia terus kepada Facebook dia yang asas, yang terus tu Facebook page tu. Ada orang dia terus keluar macam gini. So yang ini kita nak, kalau kita kata kita nak letak nombor telefon, kita boleh letak nombor telefon dekat sini supaya dekat bahagian button tu nanti orang boleh klik dan terus WhatsApp kita ataupun boleh terus call kita. Macam ni saya katakan, saya pangkah dululah sebab kata mungkin ada orang yang tak dapat. Okay, so macam tadi saya kata, bila kita save dia akan automatic, sebenarnya dia akan keluar macam gini, macam tadi. Tapi tadi dia keluar yang nombor telefon tadi. Sebab katakanlah tadi dia tak keluar yang tadi, mana kita nak add, kita nak masukkan yang Facebook, yang apa, WhatsApp ke, yang suruh email ke, yang suruh book ke, yang suruh call ke, dekat mana? Dekat bahagian sini. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, dekat bahagian sini, add the button. Sini benda paling penting. Tadi kita dah tukar kita punya profile semua benda ni, dekat sini pun penting. Sebab apa? Benda button ni antara button yang paling mudah untuk orang klik saja kat situ dan dia boleh nampak. So kita klik button kat sini dan kita nak apa button kat situ. Macam tadi saya katakan, nak senang macam you all ni, kebiasaan lah kita akan klik WhatsApp lah kebiasaannya. So kita klik WhatsApp punya button dan kita masukkan kod Malaysia punya. Masukkan kod Malaysia, lepas tu masukkan nombor telefon kita kat sini. Kita masukkan nombor telefon kita kat sini, berapa nombor telefon kita. Dan lepas tu nanti, lepas tu dia dah tanda, maksudnya nombor telefon tu ada, and then dia akan continue. So bila continue dekat situ, so Facebook dia akan hantar notifikasi dan dia nak minta suruh kita masukkan notifikasi tersebut. Dan bila kita masukkan notifikasi tersebut, secara automatik kita dah dapat dekat sini WhatsApp. So bila orang klik saja WhatsApp dekat sini, automatik klik saja button ni, automatik dia akan pergi kepada kita punya WhatsApp dan kita boleh terus convert conversation kita dekat situ. Okey. Macam ni. Okay, sebab ada yang saya tak siap lagi lah. Okay, that's why ada step, ada step lagi. Next, dia kata establish your page identity. So dekat sini kita tengok apa benda. Dekat sini macam foto lah tadi saya kata, saya hold dulu lah. Okay. Next adalah dia suruh awak apa nama, provide info and preference. So awak kena masuklah, kalau ada website awak masukkan website, kalau tak ada website tak apa, kita hold dahulu. And location, boleh nyatakan dekat mana awak punya location. Contoh kita katakan kita nak berada dekat Kulai. Okay. Dan lepas tu sekejap, sorry, dia terkeluar. Dah complete. Okay. So dah adalah location. And then lepas tu kita pun invite lah orang. Okay. And then lepas tu kita katakanlah kita nak letak kita punya bila masa dia, kita punya operasi. Bermula daripada pukul berapa sampai pukul berapa. Kalau kita kata always open, kita klik saja kat situ always open. Okay. Tengah editing. Okay. Sebab kalau kata you nak letak masa lah, dia sini kat situ. Okay. And then lepas tu nak letak phone number, boleh letak awak punya phone number kalau nak letak. Kalau tak nak, tak ada masalah, biarkan dia dulu kat situ. Okay. Macam tadi kita kata kita dah ada letak dekat bahagian WhatsApp ni. So kita kata kita malas nak letak, so tak ada masalah. Kalau boleh letaklah kat situ. Lepas tu yang benda yang paling penting juga kat sini, iaitu berkaitan tentang create username dekat sini. Nampak tak dekat sana ni create username. Kalau kat sini tak ada, awak pergi dekat bahagian more, pergi dekat bahagian about. Okay. Kadang-kadang dia ada tulis dekat atas ni dan kadang-kadang dia tak ada keluar kat atas ni. Pergi dekat about. And then lepas tu cari dekat bahagian about yang mana kita cari berkaitan tentang kita nak edit kita punya username. Okay. So awak cari dekat bahagian situ. Okay, macam ni dia dah dekat atas, so kita just klik dekat atas je lah. Okay, create username. Dan untuk create username ni saya nak bagi tahu, ada masa, okay, ada masa kita tak boleh tukar selagi kita tak dapat likers.
Ada masa kita boleh terus tukar. Dia nasib macam tadi saya katakan. Bila nak tukar user page name pun dia nasib juga. Okey, contoh macam ni kita dah tak suka. Dan bila letak username kalau boleh biar sama dengan kita punya page name supaya senang orang nak cari. Sukajual.co. Okey, lepas tu kita tengok ada tak. Okay, so tak ada orang pakai lagi, so kita pun create username. Okay, alhamdulillah kita tak payah nak dapatkan likers, kita dah boleh terus set username. So dah selesai. So bila nak promote dekat orang, bila nak promote dekat orang kita just hantar username www.facebook.com/sukajual.co. Okay, dia automatic pergi kita punya page. So awak hanya perlu share link ni tersebut dekat dalam grup WhatsApp untuk minta orang like awak punya page. Okay, so dah siap dekat dalam kita punya page ni, and then lepas tu kita boleh start lah kita punya post. Nak post apa? Kita pun nak kena tahu juga nak post apa. Apa-apa kita boleh post. Untuk permulaan, mungkin kita boleh post berkaitan tentang teaser lah. Kita boleh post teaser. Kita bagi tahu kat orang something is coming. Stay tuned. Kita bagi tahu kat orang bila kita nak launch kita punya produk tu. Katakan kita nak launch hujung bulan hari Senin ni baru kita nak launch kita punya produk. So kita naikkan dengan teaser. Stay tuned, boleh buat countdown dahulu. Okay, and then lepas tu kita boleh post berkaitan tentang kita nak menjual. Okay, contohnya macam gaji bila. Contoh katakanlah 30 hari bulan ni gaji. So sebelum gaji tu kita buatlah hard sale kat situ kita menjual. Perhatian semua, suka-suka jual.co ada membuat promosi pada 30 hari bulan 6. Cepat. Contoh macam gitulah kalau kita nak go through pada hard sale. Kalau soft sale kita boleh cerita macam keadaan memujuk. Kita buat penceritaan secara memujuk. Kita bagi tahu ke orang, kita share tips macam mana nak cantik, kita share tips macam mana nak masak ke. Itu cara dia lah kalau kita pakai antara. And then lepas tu kita boleh share berkaitan tentang aktiviti luaran kita ataupun di sebalik tabir. Kita nak buat macam mana produk tersebut buat ataupun apa kerja yang kita buat. Contoh kita kata kita nak proses untuk contoh dapat order. So apa proses kita nak bila dah dapat order tu kita nak buat apa. Contoh kita kena packaging lah, kenapa maksudnya you boleh share gitu. Ataupun you boleh share berkaitan tentang post, berkaitan tentang testimoni. Untuk testimoni saya nasihatkan dan galakkan adalah kalau boleh bila dapatkan testimoni tu kalau boleh kita rakam video punya testimoni, bukan yang word punya. Boleh word punya testimoni tapi kurang sikit lah orang nak percaya sebab kadang word ni kadang apa. Tapi kalau nak senang adalah kita melalui rakaman. Kita hantar produk dan rakaman ni kadang susah nak dapat. Okay, tak semua customer boleh bagi. Kalau kata customer tu memang daripada kalangan daripada jiran tetangga ke, daripada kawan-kawan ke, kalau boleh kita rakam. Simple je. Lebih kurang dalam 15 ke 30 saat cukup dah. Kita minta dia komen. Apa pandangan anda tentang saya punya produk, tentang tudung ni ke, tentang apa ke. Dia akan cerita. Kita nak tahu orang tu ikhlas tak ikhlas, kita akan tengok muka dia. Dia punya riak wajah dia macam mana. Kan ada orang dia macam berkuat-kuat tapi dia cakap macam biskut ni sedap lah, tapi kena berkuat. Kita nampak sangat dia tipu. Tapi kalau kita tengok memang dia ikhlas, senyuman dia apa, kita nampak ikhlas. So kita akan nampak wow, ini memang betul-betul fantastik dan yes, galak lah kita kata, bagus. Okay, dan itu Facebook satu. Yang kedua adalah kita still juga guna Facebook tapi kita tak nak guna page, kita nak guna marketplace. Platform kedua dekat dalam Facebook macam mana kita nak menjual. So yang mungkin dekat dalam program pagi ni jom ke digital ni, mungkin ada di kalangan peserta-peserta yang memang buat bisnes secara offline, sekarang ni nak pergi kepada online. Mungkin ada yang kata tak ada page, tak ada masalah, tak ada page, tak ada masalah, tapi kita tetap boleh menjual dengan cara kita guna marketplace. Dan ada juga di kalangan saudara-saudari yang dalam ni peserta yang kata dia baru nak menjual tapi tak tahu nak jual produk apa. Tak ada idea lah nak jual apa. Saya bagi
cara paling mudah nak dapat produk kat mana? Dekat marketplace juga. Okay? Maksudnya kita boleh menjual dekat marketplace dan pada masa sama kita boleh cari supplier dekat dalam marketplace. Okay? Mungkin ada yang tak tahu dekat luar sana. Ya? Ada yang tak tahu, ada yang mana yang tahu, alhamdulillah, mana yang tak tahu tak apa. Ini kata masanya. Okay, jangan bangga apa alamak, kenapa aku tak tahu sebelum, tak, inilah masanya, jangan kata gitu. Tak ada yang kita istilah dah terlambat. Dia terlambat kalau awak tak buat langsung, itulah kategori yang terlambat. Okay, so dekat mana? Kita cari dekat marketplace. Kita klik dekat bahagian marketplace ni. Dekat dalam marketplace ni dia akan tanyalah juga, macam tu macam tadi kalau kita nak create, yang ni sebab kita nak create marketplace. So kita sebab tadi kan saya kata kita klik dekat bahagian marketplace, create kan, marketplace listing. Sebab kita nak kata kita nak menjual kan, so kita create lah marketplace listing. Tapi kalau kita nak mencari, kita tak payah klik dekat bahagian button tambah ni, nanti lagi saya akan cerita. Okay, dekat bahagian marketplace ni, firstly anda kena upload dulu gambar, masukkan gambar. Lepas tu masukkan produk tersebut punya nama. Dan lepas tu berapa harga dia, kena nyatakan harga. Okay, kena nyatakan harga kat situ. Kalau 40 letaklah 40, kalau 50 letaklah 50. Tapi kadang-kadang ada orang dekat sini dia tak letak apa harga, dia saja letak RM2. Tapi padahal harga barang dia, produk dia RM200, RM20. Tapi kadang-kadang ada orang kalau sedari perasan dekat marketplace, ada orang yang tak letak langsung harga dekat situ. Tapi kalau kita usahawan yang bagus, peniaga yang bagus, adalah lebih baik kita letak harga. Mungkin ada yang beranggapan, alah kalau kita letak harga nanti orang tahu lah berapa kita jual. Ingat, rezeki tu Allah yang tentukan. Setiap rezeki tu Allah tentukan, bukan kita tentukan, Allah tentukan. Yang penting kita usaha saja. Tak ada masalah, ada orang menjual barang tu mahal gila-gila, tapi tetap juga ada orang beli. Kan? Ada orang jual murah sangat barang tu. Contoh cokoja. Ada orang jual cokoja dengan harga RM10. Ada orang jual cokoja dengan harga RM15. Tapi tetap juga ada orang membeli harga RM15 tersebut. Pada kita kata, lah kenapa kau nak beli yang RM15? Kan aku jual RM10. Kan murah ni, kenapa kau tak nak beli yang RM10? Kenapa nak beli? Sebab adalah kelebihan dekat situ. Setiap barang tu ada kelebihan-kelebihan dia tersendiri. Okey, letaklah harga. Kalau kata RM15, letak RM15. Dan kategori, letaklah apa benda kategori. Kalau kata food, letak saja food. Cari dekat dalam situ. Kategori. Okey, dekat sini scroll. Tadi dia tak boleh type. Okey, letak je lah apa nama kategori apa benda kat situ. Okey. Clothes ke, entertainment ke, tools ke, furniture ke. Okey. Oh, food tak ada kat sini. Mungkin bolehlah letak saja garage sale ke benda ke, tak kisahlah. Okay, condition awak kena bagi tahu jenis yang new ke, old ke, ataupun macam mana. Okay, kita tengok new lah produk. Dan lepas tu bagilah tahu description tentang produk anda. Okay, bagilah tahu description secara detail tentang produk anda tu. Dan dekat dalam marketplace kita tak boleh letak link WhatsApp. Saya nak bagi tahu dekat dalam marketplace kita tak boleh letak link WhatsApp. Bukan bermaksud tak boleh letak langsung. Boleh kalau rasa nak letak juga, tapi bila kita letak link WhatsApp, selalunya link tersebut akan di hide. Facebook akan hide tersebut, link tersebut dia akan hide. Memang orang takkan boleh klik link tersebut dan orang takkan nampak nombor telefon dekat situ. Okay? So macam mana kita nak attract orang ialah melalui penceritaan. Kita bagi tahu kat situlah kalau kita ada kita kata kita ada buat sale, kita bagi tahu okey siapa yang berminat boleh join, boleh beli, boleh klik, boleh komen, boleh apa dekat dalam situ. Okey, and lepas tu bagi tahulah product live stock ke, list as in stock ke, product tag ke benda awak tulis kat situ, and lepas tu publish, settle. Okey, itu cara dia yang kalau kita go through pakai Facebook Marketplace. Okay, sebab cuma sekarang ni masa terhad, saya tak adalah tunjuk dia punya step-step tu. Saya just bagi tahu cerita macam gini je. Okay, yang tadi pula saya katakan, kita kata okey lah tadi kita dah okay. Marketplace juga kita nak macam mana kita nak cari customer, tak apa, macam mana kita nak cari supplier.
Okay, kita pergi dekat kita punya Facebook. Kalau perasan ni ada perkataan marketplace, kita klik saja dekat bahagian marketplace ni. And then lepas tu kita pergi dekat bahagian search dekat sini. So awak carilah apa benda produk yang awak nak jual. Contoh kata awak nak jual tudung. Tudung bawal. So awak search saja tudung bawal. And then lepas tu dia akan keluar. Banyak tudung bawal dekat area Shah Alam. So mungkin awak kata kan, macam tadi saya kata, ada orang dia letak kosong, dia tak nak letak berapa harga dia. Dia takut orang, bila letak harga dia mahal, takut orang tiru. So tak ada masalah sebenarnya, kita yakin bahawa rezeki tu Allah yang beri. Tak ada isu pun, ada orang letak RM15, ada orang mungkin letak RM8, ada orang letak RM5, RM6, ada orang letak RM19, kita macam takut, alamak RM19 kan. Mungkin yang RM6, RM5 ni mungkin kita kategorikan orang yang apa nama, dijual secara borong. Mungkin RM5, RM6 ni mungkin tu orang tu jual secara borong. So apa kita buat, kita klik dekat dia dan kita WhatsApp dia, kita PM dia lah. Macam gini kan, tadi saya kata dekat dalam description tu awak boleh letak nombor telefon, tak ada masalah. Tapi ataupun link, tapi awak nampak kat sini hidden information. Okay, hidden information. So tak boleh cakap apalah. Hidden information. So dekat sini awak ada tak ada, dengan cara just kita apa namalah, Facebook Messenger lah, kita guna Facebook Messenger. Sebab apa, dekat dalam marketplace dia memang nak galakkan kita guna Facebook Messenger, dia punya platform sendiri untuk communicate. Kat sini kita dah nampak lah, macam ini kan, dia jual borong. So cara paling mudah nak start adalah, kita nak cari produk adalah kita dengan menggunakan marketplace, cara salah satu. Okay, so ini kalau kita go through dari segi Facebook punya cara lah, kalau kita nak buat business menggunakan Facebook. Okay, so 1 jam sudah. Macam mana, boleh kita go through continue lagi ke, ataupun sebab dah 10-10 ke, macam mana? Boleh lagi. Boleh, ya? Okay, ini selesai dekat dalam Facebook. Seterusnya saya nak share antara benda yang kita boleh pergi adalah kaedah yang seterusnya kita boleh pergi adalah dengan menggunakan Instagram. Instagram directly saya katakan dekat sini, semua memang dah guna Instagram. Okay, semua orang ada Instagram. Semua orang ada Instagram punya account. Okay, tapi saya tak nak ceritalah dia punya reason dia secara detail. Saya just sedikit saja. Okay, di definition Instagram memang boleh kita kategorikan bahawa lebih daripada 1 juta, bukan 1 bilion orang menggunakan Instagram, aktif guna Instagram. So antara platform yang paling bagus. So kalau kita nak go through pada anak muda, generasi teenagers, remaja, kebanyakan dia menggunakan Instagram sebagai salah satu platform untuk dia berniaga. Okay, Instagram. Sebab Instagram benda yang paling mudah. Sebab apa, Facebook selalunya kita akan target orang yang dah berusia lebih kurang dalam 20-30 ke atas. Selalunya Facebook kita akan target orang-orang yang berumur antara 30 sampailah 40-50, tu kita akan target guna Facebook. Tapi untuk teenagers, kita akan guna Instagram. Dan bila kita, kenapa situasi ni berlaku? Sebab kalau kita tanya pun, kalau saya tanya dekat dalam kalangan, dekat dalam grup ni pun, dalam yang mana yang ada yang tengok ni pun, kalau tanya siapa ada Facebook punya account, kebanyakan akan cakap tak ada. Tapi siapa yang ada IG, kebanyakan semua akan kata saya ada IG. Okay, so kita boleh buat business menggunakan IG. Kenapa kita nak guna IG? Sebab dia ada 3 reason. Satu, IG tu best, platform yang sangat best, sebab kita suka share, simple untuk kita share. Dia best. Yang kedua, dia simple dan attracting. Attractive. Dia mudah. Tadi sebab dia seronok kita nak guna, dan paling mudah untuk kita attract orang. Yang kedua, dia adalah simple, sebab kita ambil gambar and then kita edit sikit dan kita boleh post dekat dalam kita punya Instagram. Dan yang ketiga adalah powerful. Powerful. Kenapa saya katakan powerful? Sebab kebanyakan orang akan menggunakan, kebanyakan anak-anak muda adanya IG punya account. Okay, so kita boleh kategorikan is a powerful punya tools untuk kita tarik orang untuk membeli. Okay, dan selalunya Instagram kita akan tarik dengan cara melalui gambar. Kita tarik orang untuk beli dengan kita adalah melalui gambar. So make sure
katakanlah kalau kata saudara-saudari ni jenis yang dropship, dapat dropship gambar tu semua daripada agent ataupun stokis, bila dia bagi dekat saudara-saudari, make sure bila nak susun gambar dekat dalam IG account tu, IG shop tu, make sure ada tema dia. Tema buat susun. Kalau kata gambar yang dia bagi warna dia tak sama, kejap warna hijau, kejap warna kuning, kejap warna hitam, so kita nak susun susah. So nak tak nak kita pakai background. Okay, ini antara contohnya gambar dia. Kalau kita tengok gambar ini kita nak go through orang yang buat jenis photographer. Yang photographer dia akan upload gambar-gambar hasil dia punya photographer. Dia punya apa ni, hasil kerja dia sebagai photographer tu. Dia akan share lah kalau jenis wedding photographer, dia akan share pasal wedding. Kalau travel punya photographer, dia akan share pasal travel punya part. Okay, kalau food stylist, dia akan buat gitu. Okay, yang kedua dari segi copywriting. Yang kedua adalah dari segi copywriting, yang mana kena ingat walaupun kita pakai kita Facebook ni, IG, walaupun kita pakai gambar, tapi tetap kena ada juga copywriting. Walaupun tak panjang, at least kena ada copywriting. At least orang tahu nak kena buat apa. Kita bagi arahan. Oh, kalau dia tengok coklat ataupun cokoja ni menarik, apa arahan dia? Kalau anda rasa benda ni menarik, jangan lupa PM, DM ataupun follow. At least kita ada bagi arahan, jangan kosong. Jangan kosong, nanti orang tak tahu pun benda. Dan bila nak buat copywriting, make sure kita cuba menggunakan soalan-soalan yang berbentuk provoke, untuk attract orang, untuk adanya conversation dekat situ. Okay, adanya conversation, engagement lah kita kata, adanya engagement dekat situ. Contoh macam gini lah, dia menggunakan perkataan yang provoke. Dia menggunakan perkataan provoke ataupun dia memberi persoalan. Dia ataupun dia tanya dari segi persoalan, apa yang dia, apakah yang dikatakan ni. Ataupun kita boleh tanya, adakah anda rasa lapar hari ni? Kita just tanya soalan-soalan yang simple, jangan terlalu complicated sangat. Okay. Dan yang seterusnya adalah dari segi mobile user. Okay, copywriting bila kita guna mobile user ni, bukan copywriting. Bila guna Instagram, memang majority orang akan guna handphone untuk update, untuk apa, guna handphone. So, ini adalah salah satu reason kenapa Instagram tu menarik. Okay, ini type perbezaan antara personal dengan business. Okay, personal macam biasa, kita punya personal biasa tu. Kalau business, yang membezakan business dengan personal, selalunya kalau personal, dia hanya dekat sini, mungkin dia hanya letak email atau apa-apa. Tapi kalau business, selalunya dia ada call to action punya button. Ada call, ada email, ada direction, kita boleh letak kat sini. Okay, dan selalunya dekat bahagian bio, bila kita sebagai kata penjual, make sure bio ni kena complete, kena detail. Kena letak SSM registration number, jangan tak letak. Mungkin kalau letak SSM registration ni, takut orang ambil kita punya SSM registration number. Tak apa, jangan bagi yang kita kata apa, secara penuh kita letak depan saja, belakang tu kita star-star. And lepas tu bagi tahu tentang description tentang new produk, bila postage, apa nama, berapa harga postage ke, bila you jual apa benda dekat sini, kena bagi tahu. Dan yang bawah ni, selalunya orang akan letak link WhatsApp. Orang akan letak link WhatsApp. Kalau ada website, dia letak website. Tapi selalunya orang akan, especially kalau untuk student saya lah, memang dia akan letak link WhatsApp sebab senang. Kita dekat dalam IG ni, kalau kita letak dekat dalam caption, link WhatsApp dia tak ada. Dia tak boleh klik. So nak tak nak, kita letak kat bio link WhatsApp kita. So orang senang klik kat situ. Okay, ni proses dia. Saya tak ceritalah. And then lepas tu kita nak go through apakah post yang kita boleh buat dekat dalam WhatsApp ni, dekat dalam IG. Kita boleh post pasal kita punya foto dekat dalam kita punya feed tu. Kita boleh dekat pakai IG story, kita boleh buat video dan kita boleh buat IG TV. Okay, so saya nak nasihatkan anda semua yang mana baru nak berjinakkan diri, awak fokus dekat dua benda ni pun dah cukup dah. Okay, foto dengan IG story. Tapi IG story ni dah paling orang kata powerful lah. Story paling powerful sekarang ni. Okay, buat story. Walaupun dia tempoh dia tak lama, dalam tempoh 24 jam, tapi antara cara paling mudah. Okay,
Dan setiap satu story tu lebih kurang dalam 15 saat je. Untuk setiap satu story tu lebih kurang dalam 15 saat. So nak tak kita buatlah, kerap buat. Okay, awak cerita tentang produk awak, awak cerita tentang aktiviti awak, aktiviti di belakang tabir semasa proses produk tersebut. Okay, kalau awak kata letih, cakap je letih kat situ. Saja-saja lah, buat contoh kita buat video letih, ambil gambar post gitu contoh kan. Lepas tu katakan letihnya proses order daripada customer. Lepas tu ataupun kita boleh ambil gambar kat story, kita kata alhamdulillah akhirnya siap juga customer punya order. Update dekat dalam story. Okay, update kat dalam story sebab itu cara yang paling mudah untuk kita attract. Foto tetap kena post. Foto ni kenapa? Sebab kita nak attract orang untuk like kita punya, untuk follow kita punya IG shop. Untuk follow kita punya IG shop. Video, kalau ada tutorial, buat. Kalau ada tutorial, macam mana contoh jual tudung. So, post video tapi tak boleh lama. Dia lebih kurang dalam 60 saat saja. Lebih dia akan jadi IG story. Lebih akan jadi IG story. Dan rajin-rajin jugalah buat live. Rajin-rajin jugalah buat live dekat dalam IG story, dekat dalam IG shop, dekat dalam Facebook. Okay, dekat dalam live tu kita saja-saja sembang. Dekat dalam story ni normally kita boleh buat juga macam tanya soalan untuk dapatkan engagement. Dapatkan engagement. Okay, ini antara post yang kita boleh buat lah. Okay, saya terus jump dari segi hashtag, penggunaan hashtag pula. Okay, so bila kita dah dah post semua, jangan lupa tadi sebab apa, tadi saya bagi tahu tadi yang mana dekat dalam kenapa orang boleh tertarik kita punya IG. Satu sebab gambar, kedua adalah caption. So dekat dalam caption, jangan lupa tulis copywriting satu. Yang kedua, jangan tinggalkan langsung hashtag. Kena letak hashtag. And then berapa banyak hashtag nak kena letak? Berapa banyak hashtag nak kena letak? Mungkin ada orang akan tanya, berapa banyak hashtag nak kena letak ni? Based on daripada research yang saya ambil dekat Google, saya buat, saya scroll Google. Daripada research ni, dia kata berapa banyak hashtag kena letak adalah sebanyak 11 ke atas. And maximum 30 hashtag. Maksimum 30 hashtag dan kalau boleh kita kena letak start daripada 11 hashtag. Jangan letak sebab ada orang bercakap ataupun dekat luar sana dia beri idea hashtag berapa nak letak, 5 ke 6 saja. Tak, jangan. Kita kena letak lebih daripada situ. Kalau boleh letak daripada 11 ke atas. Dan hashtag kena pelbagai. Hashtag kena merangkumi 3 benda. Satu, general. Kedua, ketiga, trending. Okay. Dan kalau boleh pelbagai. Contoh katakanlah, kalau Izzah jual tudung, jangan buat semua berkaitan tentang tudung. Pelbagai. Okay, ini tidak. Tudung bawal, tudung murah, tudung tudung segera, tudung. Semua tudung, tudung, tudung. Don't. Tak digalakkan. Daripada 30 hashtag tu, semua tudung. 30 sampai 30 tudung. Not. Kalau boleh, kita pelbagaikan. Kita pelbagaikan. Mungkin you jual tudung, you letak hashtag yang mungkin tak ada kaitan dengan tudung. Contoh, kita jual tudung, kita letak hashtag kasut. Kan macam pelik, tudung dengan kasut tu tak ada kaitan. Tapi boleh kita letak sebab ada orang tengah cari kasut, pada masa sama kukutlah cari tudung. Sebab apa? Perempuan kadang-kadang dia nak tudung dengan kasut dia lebih kurang sama warna. Okay, ada orang macam gitu. Dan kita kena pelbagaikan. Jangan terlalu spesifik pada satu saja. Pelbagaikan. Dan kena follow trend. Macam hari tu kan orang masa Israel, Palestin punya isu kan. Kan hashtag paling trending adalah apa? Koyak. Israel koyak. Kita guna hashtag tersebut. Macam sekarang pun Palestin masih lagi dibom kan. So kita guna hashtag tersebut. Okay. Kita guna hashtag yang trending. Sebab kalau tak guna hashtag trending, takut nanti orang takkan nampak kita punya produk. Okay, so sempat lagi ke nak sambung yang topik terakhir ke dah habis rasa? Ada soalan, jadi boleh kita terus kepada sesi ini tak? Boleh. Okay, so saya minta maaf saya tak dapat nak share yang topik yang terakhir iaitu berkaitan tabau tu. Okay, saya minta maaf lah ya, tak dapat selesai sampai dekat sini lah. Okay, kita terus dengan sesi Q&A lah. Okay. Terima kasih tuan sebab
saya pun banyak yang saya tahu, baru tahu tentang bagaimana cara-cara nak buat market speech itu sendiri. Okay, tapi tak apa, sebabkan kita sekarang ni juga kita tengah live dekat YouTube. Jadi ada soalan daripada penonton daripada YouTube. Ya, yeah, saya bacakan. Okay, soalan ni daripada saudara Aiman Najmi. Dia bertanya, "Assalamualaikum Encik, saya nak tanya sikit tentang e-dagang ni. Adakah e-dagang ni dapat mengembangkan perniagaan dalam jangka masa pendek?" Okey, jawapan dia boleh kalau kena pada produk. Okey, sebab dia kena tengok juga produk. Bila kita nak berniaga ni, kita kena tengok juga produk. Kalau produk yang sendu, awak buat advertising macam mana pun takkan naik. Kalau awak buat produk yang jenis trending, contoh tahun lepas kan tengah trending produk trending pisang salai, trending pasal cokoja, cookies yang dalam tu ada coklat yang meltingnya coklat. Kalau awak jual produk-produk yang jenis yang trending macam gitu, memang meletup. Tapi kalau awak katakan, saya bukan nak downkan, tapi kalau kata macam sekarang ni awak jual produk apa, contoh jual pomade. Yang lelaki ni nak jual pomade sebab kita tahu pomade sekarang ni dekat pasaran sangat sendu. So kalau awak jual pomade pada tahun 2015-16, memang bisnes awak memang meletup. Sekejap saja dah meletup. Tapi kalau awak jual pomade sekarang, nak meletup agak susah. Nak meletup agak susah. So e-commerce memang benda yang paling mudah untuk buat sale. Macam tadi saya nanti mungkin saya akan ambil masa lebih kurang dalam 5 minit. Saya nak sharekan dengan saudara-saudari dekat luar sana, yang mana student saya dia dapat buat sale dalam masa 14 minggu, lebih kurang dalam 4 bulan boleh dapat RM20,000. Dan dia merupakan antara top 10 best student usahawan peringkat kebangsaan. Best student usahawan peringkat kebangsaan top 10 dia dapat RM60,000. Kalau tahun 2019, student saya juga best student untuk Malaysia punya, dia Johan, dia punya sale dalam masa 14 minggu dekat RM60,000 dia boleh dapat. Kalau pada 2000, ni saya bagi contoh sebab soalan berkaitan adakah e-usahawan ataupun e-dagang ni kita dapat berkembangkan kita bisa dengan cepat. Jawapannya cepat, dan saya bagi contoh lagi, student Beranang boleh dapat sale RM70,000 dan sekarang dia terus lagi bisnes dia. Okey, itu jawapan dia. Maksudnya boleh kita kembangkan bisnes dengan cepat kalau kita guna e-dagang punya konsep ataupun e-commerce ni, dengan syarat kena tahu produk apa yang kita nak jual tu. Si produk tersebut kita tersi dia memang ada dan kena cara dia, memang dia akan meletup dengan cepat. Tapi kalau tak kena cara, barang sendu agak susah kita nak berkembang lah. Dia take time. Boleh berkembang tapi ambil masa yang lama. Kita dah kesentuhkan masa. Jadi saya buka kepada satu soalan je lagi. Soalan ni daripada saudara Razik Sahari. "Assalamualaikum tuan. Saya ada soalan nak tanya. Pelaksanaan e-dagang banyak dikaitkan dengan penipuan dan penyelewangan peraturan keselamatan. Jadi bagaimanakah hak perlindungan pengguna dari segi tuntutan ke atas kerugian yang dialami dari berniaga elektronik ini? Apa pandangan tuan?" Dia macam ni, dari segi macam ni lah, kita sedia maklum. Kadang-kadang bila kita buat bisnes ataupun kita beli secara online ni, kita takut kita yang penjual tu adalah scammer. Penjual tu scammer lah, kadang-kadang dia salah guna maklumat. Tapi awak kena ingat bahawasanya setiap penjual dekat luar sana, dia kena, benda pertama bila kita nak berniaga secara online, satu, kita kena daftar SSM. Kita kena daftar SSM. Kenapa kena daftar SSM? Sebab kita tak nak, reason kenapa daftar SSM sebab kita kata government tak nak pengguna dekat luar sana tertipu, kena tipu. Dan lagi satu, kalau kita macam tadi macam saya tadi ada share dekat dalam IG tadi kan, dekat bahagian bio kita kena nyatakan SSM registration number. Reason kenapa kita kena nyatakan SSM registration number, satu, untuk build trust, untuk wujudkan kepercayaan daripada pengguna yang bahawasanya kita ni adalah peniaga yang betul. Dan yang kedua adalah kita kena follow Akta Personal Data Act.
okay, Personal Data Act 2010. Nak tak nak kita sebagai penjual kena follow benda tu. Dan dari segi part pengguna pula, kalau mana yang dah kena tipu, apa dia perlu buat? Nak tak nak kena buat report polis. Nak tak nak kena buat report polis, dan itu je lah cara dia. Nak tak nak memang kena buat report polis. Dan kalau kata bila you dah report polis, penjual tak nak ambil action, penjual tak nak bayar ganti rugi, bila you dah buat report polis, biar polis settlekan. Itu saja. Kita kena ingat negara kita ada undang-undang. Penjual kuat luar sana, dia jangan berfikiran bahawasanya dia boleh terlepas daripada undang-undang. Tak. Dia duduk dekat dalam Malaysia, dia kena follow undang-undang Malaysia. So apa-apa berlaku, kena follow lah undang-undang. So kalau siapa yang dah tertipu, dah kena tipu, cara dia memang nak tak nak kena buat laporan polis. Lepas tu cepat atau lambat polis punya tindakan, itu biarlah polis settlekan. Kita tak boleh nak apa. Ada tak ada, kita yang mana yang dah terkena, apa kita perlu buat, kita share dekat orang kat luar sana bahawasanya kita bukan nak burukkan, kita just nak bagi perlahan dan penjelasan, ataupun nak share dekat orang luar sana bahawasanya janganlah beli dengan orang ni sebab apa, dia dah tipu, aku dah pernah kena. Dan kalau ramai yang dah kena, memang macam itulah kita share. Sebab kalau you perasan pun, dalam Facebook ke dalam IG, kadang-kadang kan orang ada share. Yang mana dah kena tipu dekat grup, ada bagi tahu, okey, nah, jangan beli lagi dengan pengguna, dengan penjual ni sebab apa, aku dah kena tipu sampai 3000 4000. Dia contoh especially yang jual iPhone lah, nak beli iPhone kan. Selalu kena tipu orang yang nak beli iPhone tu. Kadang-kadang kan iPhone 12 Pro Max harga 4000. You pun berjelah beli 4000, padahal kita sudah maklum harga kat luar sana kan mahal. So pun you sanggup bayar. And then lepas tu, ada tak ada, memang kita kena report polis bila kita dah tipu, and then kita viralkan. Itu saja. Okay. Okay, kalau kita pergi soalan satu lagi boleh tak, Tuan? InsyaAllah boleh. Okay, ni soalan daripada Nur Aini Suratman. Saya nak tanya, bagaimanakah usahawan e-dagang yang baru mencubukan diri dalam bidang ini boleh belajar mengenai kemahiran dalam memasarkan produk seperti copywriting, nak edit video, gambar dan juga nak buat laman web tu? Okay, cara dia memang kena tak nak, usahawan yang baru ni memang kena spend duit. Kena datang kelas-kelas yang dekat luar. Banyak sebenarnya dekat luar sana kelas-kelas yang berkaitan tentang macam mana ni. Mungkin ada yang kata, alamak tak ada duit. Tak apa. Kalau tak ada duit, tak ada masalah. Awak boleh follow je macam-macam. Sebab apa, dekat luar sana ada separuh usahawan, dia akan buat sharing. Simple punya. Orang kata, emu-emu yang mudah untuk belajar. Kalau ada TikTok lagi bagus. Kadang-kadang kat TikTok macam saya pun, berkaitan tentang editing gambar, macam mana nak ambil gambar, kadang-kadang saya buka dekat dalam TikTok tu, terjumpalah ada orang share macam mana nak edit gambar, macam mana nak ambil gambar. Nak tak nak kita belajar, dan saya belajar. Cara dia sama ada kita pergi kelas yang berbayar ataupun kita Google saja dekat dalam YouTube, ada orang share tentang macam mana nak belajar benda tu, ataupun awak pergi dekat TikTok, follow sesuatu account yang bercerita tentang bagaimana nak edit gambar, macam mana nak ambil gambar, awak follow tu. Dan ataupun yang terakhir adalah joinlah program-program yang macam yang dilaksanakan oleh sekarang ni lah. Pihak universiti kadang-kadang kan ada program, ataupun college kan ada buat program pasal copywriting, pasal usahawan ke benda. Joinlah macam gitu. Itu jelah cara alternatif yang saya boleh bagi orang yang baru nak start. Okay, bagi orang. Dan bila bagi pelajar-pelajar ataupun saudara-saudari yang saya nasihatkan ya, bila kita berniaga ni jangan kata-kata jangan rasa takut lah, jangan rasa takut lah untuk, mungkin ada yang kata alamak takut lah nak berniaga ni, tak payah rasa takut, cubalah dulu. Cuma kalau boleh janganlah terus cuba dalam keadaan yang drastik, terus invest sampai RM50,000, janganlah begitu. Cuba sikit-sikit, jadi dropship dahulu. Bermula dengan dropship, apa dapatkan feel berniaga. Dah dapat daripada dropship, barulah kita improve kepada agent. Daripada agent, mungkin kita boleh improve kepada stockist. Dan mungkin kalau sampai satu tahap, kita boleh jadi founder. Okay? Itu sajalah kot daripada saya. Okay. Sebentar tadi Tuan ada nak share berkaitan student Tuan kan. Jadi kami bagi 5 minit sebab kami pun excited nak tahu siapa. Bagaimana mereka boleh jadi macam tu kan? Okay, boleh saya share? Sekejap.
Oh, dia tak boleh pula. Dia tak boleh buka lah kat situ. Sekejap, apa nama tadi? Dia tak boleh buka pula tadi. Ah, ni, okay. Memang terkejut lah kan, macam macam mana saya nak cari 6,000 dalam masa 14 minggu kan. Nama saya Ahmad Firdaus bin Muhammad Rasul Kudus, umur 19 tahun, tinggal di Bukit Jultong, Shah Alam, Selangor. Sedang belajar Diploma in Accounting dekat KPM Bandar Penawar, Johor. Kita orang banyak subjek yang kita orang kena ambil. Kita orang semua wajib ambil course entrepreneurship. Dalam kelas entrepreneurship ni, dia menekankan platform e-usahawan, di mana e-usahawan merupakan satu platform untuk para peniaga meluaskan perniagaan mereka, bisnes mereka. So e-usahawan tidak hanya limited kepada student. Boleh je kalau pakcik makcik nak join pun boleh, tak ada masalah. Waktu first week lagi kita orang start, lecturer saya dia kata kena capai sales 6,000 semua student dalam kelas dia. Memang terkejut lah kan, macam macam mana saya nak cari 6,000 dalam masa 14 minggu kan. So saya start dengan pisang salai first week. So macam second week, third week macam tu, dah start fikir macam kan I boleh bake, why not try jualan? Actually daripada dulu lagi sangat-sangat suka bake. Awal-awal pun lecturer ataupun trainer saya, dia memang minta kita orang buat social media. Generasi sekarang memang dah memang biasa. Cuma sekarang kita orang kena buat business profile, business Instagram account macam tu. Kelebihan dengan kelas e-usahawan ni, dia menekankan pelbagai aspek. Maksudnya trainer tak hanya suruh buat business account, tapi dia ajar everything. Maksudnya dari segi bio profile nak kena buat macam mana, kita kena letak kontak, lepas kita letak kontak kita kena letak link. Bagi saya platform e-usahawan ni amat menyenangkan lah. Lecturer pun kalau kita orang nak minta advice, sentiasa available lah, memang boleh dan ada. Maksudnya ada dua benda yang kau kena study sekarang ni. Satu, kau kena study competitor. Okay. Apa yang competitor tu buat, dekat mana, dekat dalam marketplace. Facebook. Facebook. Tengokkan Facebook, itu paling mudah. Dan kedua, kau kena study berkaitan tentang customer ataupun prospect dekat kawasan kau dulu. Okay. Macam mana gelagat dia membeli satu barang. Okay. Sebab bila kita dah tahu gelagat-gelagat dia orang ataupun golongan yang beli tu, dari situ kita dah senang nak tackle. Itu kita senang nak tackle, nak masuk market tu dah senang. Okay. Yang macam first week tu kita macam baby baru lahir kan, so macam orang pun tak kenal sangat lagi. Tak sampai berapa ratus je saya punya sales, tapi lama kelamaan seminggu pun boleh dapat 1,000 lebih. Pernah one month tu dapat sales 10,000 dalam satu bulan. Saya recruit agent-agent juga. So macam bila agent nak ambil stock, so dia boleh boost cancel saya lah. I dapat capai target my lecturer RM6,000 Malaysia in about 4 to 5 weeks. Lepas tu by the end of semester, I dapat capai around 28,000 macam tu.
So macam daripada 6,000 tu kepada 10,000, so macam dah happy. Dan dengan e-usahawan ni lah dia membantu saya, usahawan-usahawan kecil di luar sana, untuk mengembangkan lagi perniagaan yang sedia ada. So my plan is, walaupun saya still a student, is to sustain this business. Kalau saya berhenti, rugilah. Walaupun kita tak terlalu aggressively nak dapatkan sales, tapi janji ada, slowly but surely. Itulah dari perkongsian pelajar saya. Okey. Ya, saya sangat amazed dengan Ila dalam usia 19 tahun boleh sampai 28,000 ni sangat. Dan okey, tak apa sebabkan kita dah kesentukan masa sangat-sangat. Saya minta maaf kepada soalan yang tak sempat kami ajukan kepada tuan. Kita beralih kepada sesi seterusnya. InsyaAllah sidang hari ini sekalian. Setinggi-tinggi penghargaan diucapkan kepada Encik Syahari atas semua perkongsian dan juga tips yang sangat-sangat berguna lah untuk kami yang baru-baru nak newbie, sama kata kan, dalam bisnes online ni. Dan saya harap semoga segala input yang Tuan berikan tadi tu dapat digunakan dan diamalkan lah oleh peserta-peserta pada hari ini. Baiklah, slot kita, slot iaitu slot bengkel Jom Ubah ke Digital ni pun telah sampai ke penghujungnya. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada kesemua para peserta yang sudi hadir dan setia bersama kami daripada awal tadi sehingga ke penghujungnya ni. Dan sekali lagi jutaan terima kasihlah kepada panel kita pada hari ini, iaitu Encik Syahari bin Muhammad Zain yang sudi berkongsi kepada kami. Dan insyaAllah majlis kita diteruskan dengan sesi fotografi. Jadi kami berharap agar semua peserta boleh buka kamera lah untuk kita bergambar. Okey, jom kita buka kamera. Saya rasa teknikal boleh stop spotlight saya. Okey. Okey, jom buka kamera. Untuk snapshot nanti saya serahkan kepada teknikal. Boleh buat countdown sikit. Okay. Sekejap. Okay. 1, 2, 3. Ini sekali. 1, 2, 3. Okay. Terima kasih. Okay, terima kasih kepada semua. Jadi sebelum kita berakhir, saya ada makluman untuk, saya ingin memaklumkan bahawa program eCrowdcare 3.0 yang seterusnya, iaitu pertandingan publicity sampai viral, akan dijalankan sebentar lagi, iaitu bermula pada jam 11 pagi sehingga 1.15 petang bagi sesi pertama. Manakala bagi sesi kedua pula adalah pada jam 2.15 petang sehingga 3.15 petang, iaitu yang akan dijalankan di platform Microsoft Teams. Jadi kepada sesiapa yang berminat untuk memberi sokongan dan menjadi penonton, kehadiran anda sangatlah dialu-alukan dan anda juga berpeluang untuk mengundi peserta yang anda rasa layak untuk memenangi pertandingan pada hari ini. Okay, jadi ayolah kita sertai dan kita sama-sama memberi sokongan kepada peserta-peserta kita pada hari ini.
Okey, seterusnya pada malam hari pula kami akan mengadakan majlis penutup Iftar Care 3.0 pada jam 8.30 malam di mana nama-nama pemenang pertandingan publicity sampai viral itu tadi akan diumumkan di penghujung program. Jadi kepada semua pelajar Kolej Umpuk Umar, kita akan bagi merit kepada mereka yang mengikuti ketiga-tiga sesi itulah, iaitu sesi ceramah semalam, bengkel dan juga majlis penutupan untuk Iftar Care 3.0. Dan diingatkan kepada para peserta, di akhir sesi nanti kita akan paparkan kod QR. Jadi pelajar boleh imbaslah kod itu untuk kita sebagai bukti kehadiran. Okay, sebelum saya menutup majlis kita pada pagi ini, saya ada serangkap pantun untuk diberikan kepada anda semua. Merdu bertingkah alunan suara, kadang tak sedar tersilap kata. Andai terlanjur patah bicara, serendah hati kemaafan dipinta. Jadi saya Izzah Salimah binti Amran mewakili seluruh AJK Club Ikrok, AJK Ikrok Care 3.0 yang mohon maaf andai ada tersilap kata yang mengguris rasa sepanjang mengacarakan majlis ini. Dan semoga kita berjumpa lagi. Okay, terima kasih sekali lagi kepada Tuan Syahari atas kesediaan Tuan dan perkongsian selama ini. Okay, jadi itu sahaja daripada kami. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih semua. Thank you.